Invite, invite Kari. YouTube. Beri. Alright. Kau dah kah? Okay. Share dulu. Press the triangle button for accessibility options. Chat is enabled. Form a party. Mana? Oh, okay. Aku kata online tak ada drift, tapi aku tengok ada je racing drift. Siapa dia? Ada, tapi kau tak boleh ajak race dengan member. Maknanya kau kena buat solo je. Bobby's Camaro's still kind of a mess. Hit me up when you got that grill. Okay, welcome to stream. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa tekan button subscribe bawah tu, yang button bell tu. Okay, hari ni kita nak main Need for Speed Heat bersama Corey the Beast. Kita akan apa orang kata main, tolong upgradekan kereta dia. Kita akan apa, biasalah orang baru main kan, so kita tolong bantulah orang-orang baru main. So hari ni, malam ni, apa kereta kita nak pakai eh? Skyline ke? Ke Porsche Katak? Porsche Katak pun menarik. Porsche Katak lah kita try. Kita boleh tengok boleh pergi ke tak eh dengan Corey kita pakai Porsche Katak. Hey bro, what's up? What's up? I'm good bro. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe button kat bawah tu bro. So kita akan keluar okay, dia ada tips lah yang mana yang tak pernah main game Need for Speed Heat ataupun yang baru first time ada Need for Speed Heat ni. So dia punya tips dia kena keluar waktu malam. Kita main 3 race je. 3 race dalam waktu malam tu je. Main first race je, wajib main King Dakar. King Dakar and then buat Heat Race 3, Heat Race 5. 3 tu je bro. So orang kata kita tak nak buang masa, buang lambat-lambat apa semua. Okay, macam mana dapatkan King Dakar tu? King Dakar tu kita kena level reputation 42 sebenarnya. Tapi kalau ada member-member yang main apa, orang kata yang main, yang main yang dah level tinggi, so ajak dia tolong. Okay, now let's go. Kita pergi King Dakar. So malam ni kita pakai Porsche. Porsche Katak orang panggil untuk yang mana-mana geng-geng JDM yang mana-mana tu model ni kereta. Panggil Porsche Katak. Kenapa? Aku pun tak tahu sebenarnya. Oh shit, jatuh pula. Alah, langgar bullet. So yang mana baru masuk tu, welcome to the live. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe button kat bawah tu, yang ada bell tu. Jangan lupa tekan button notification tu sekali. Hmm.
Oh, okay bro, main Red Dead. Baik, baik, baik. Aku pun dah lama tak buka. Tengoklah nanti anytime aku on main Red Dead, kita live lah sekali dua. Okay, ni Kindaka. Sampai dah. So kita challenge party sebab kita ada member sekarang ni. Alamak, orang yang main pun join live juga. Alright, kita nak race sekarang ni. Harga eh, harga tak tahulah bro. Sebab aku pre-order game ni masa dia launch lagi. Sekarang tak tahulah berapa. Ah, kalau CD mungkin harga lain lah kot. Kalau digital mungkin harga lain lah. CD sekarang orang boleh dapat murah-murah je. Sebab dia tak apa-apa nak famous macam sebelum-sebelum ni. Beli CD dalam 110. Alah, checkpoint miss pula. Ini masalah dia kalau kita pakai kereta ni. Tak lidi. Yalah jai. It's okay, it's okay. Tak jauh. Boleh je kejar. Kenapa tak pakai Evo? Evo dah boring. Alah, janganlah buat hal kita ni. Alright. Kita berjaya menduduki tempat ketujuh. Naik satu anak tangga. Agak teruk bawa kat situ. Aduh. Welcome to the stream, yang baru masuk tengok. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe, tekan bawah tu. Dan jangan lupa juga tekan button bell kat situ. So, malam ni kita main Need for Speed Heat bersama Corey the Beast, Q-Beast. Main Need for Speed, kita tolong Q-Beast ni backupkan dia, naikkan, improvekan dia punya reputation, bagi dia boleh beli kereta power-power, awesome. Boyek, sikit lagi. Kereta berjaya naik anak tangga 5, 6, 5, 4. Dah juga nombor 3. Boleh kejar 69% lagi, no problem. And we are in top 1. Number 1. Belanja sikit boost lah. Pau. Oh yeah, baby boy. Oh yeah, baby boy. Bibis, hello? Yeah. Weh, ni for speed boleh main tu ke? Online ke? Boleh? Macam mana main online? Tengah main online ni. Bisa aku boleh main dua orang ke? Iya, tengah lawan orang ni. Tak, contoh Q-Bis lawan dengan aku, boleh ke? Boom, boleh lah, boom. Apa dia? Player lawan player. Bukan sikit dua aku tak faham sangat ni. Boleh sebenarnya. Boleh sebenarnya. Boleh? Boleh. Tapi, kau kena ajak 8 orang lah baru boleh lawan dengan player.
Maknanya 8 orang, 8 orang tak ada komputer langsung kacau kau masa race. Kalau kau nak main seorang dua ataupun tiga orang ke, so remaining player tu jadi komputer. Tapi tak, memang tak boleh kalau ada orang je. Tak boleh. Dia macam open world roaming ah. Orang kata roaming ah. Orang kata kau room, kau room, room lawan dengan lawan player. Player. Nah. Aduh, aku tadi tengok parti kau tengok ai. Boleh asal. Boleh je. Kita orang tengah jalan-jalan, lepak-lepak. Boleh je. Kalau kau nak race, kalau jalan-jalan boleh je. Kau lepak-lepak. Dia tak ada macam wajib kena buat race lah. Ya, tak ada apa-apa. Yes, kau boleh pilih nak buat apa. Aku tak lama gila tak main game. Report speed beli-beli tapi tak main. Sekejap kau dia, aku pergi buat EZ3. Aduh. Alright. Tak, aku tengah beli ada pun. Tapi sini tu, kalau kau beli kereta Porsche katak ni, dia memang nampak lembab lah orang kata. Tapi dia dari zaman payback lagi. Masa payback pun dikira macam kereta glitch. Laju je. Padahal dia punya tulis kat situ, tak adalah tinggi power. Tinggi boss power dia. Ya, aku buka kejap. Alright. Aku tengin tu. Alright. Main online. Aku tak tahu pula game ni boleh online. Yes, Kesikiti. Dia Kesikiti. Open world. Dia open world. Maknanya korang boleh ronda-ronda, korang boleh explore ronda, map bersama member-member. Kata aku ada dua dia tau. Tak lawa pun. Zukan dan Zeni, mantap jiwa. Dah, kau streaming kan? Kat YouTube eh? Ya, kat YouTube. Padu kata, ayat baru eh? Kejap. Lepas habis ni kita orang keluar. Lepas habis ni kita orang keluar. Kejap polis. Benci tu yang polis yang apa ni yang level tak tahu lah, tapi kuat dia tu. Boleh sampai tu lah. Sebab lama. Akan dia pula tak mati. Dia kebal tu je tu. Biasalah dah hit 3. Hit 3 okey-okey lagi lah polis dia. Tak ada kacau kau sangat. Sekejap lagi hit dia 5.
sekarang dengan Rhino datang. Rhino tu pula bodoh gila. Straight dia nak langgar kau. Habis dia sekejap aku masuk rumah. Aduh. Terus masuk rumah. Kalau tak ada polis masuk rumah. Kalau ada polis jangan masuk rumah. Kalau tak ada polis dah habis dia masuk rumah. Ha. Alright, sekian sahaja untuk first night kita. Lagi 50%. Weh, tengok apa nama streaming channel YouTube? Bulhak Gaming YT. Bulhak Gaming YT. Apa ya? Apa? Bulhak 96 Gaming YT. Bulhak 96 Gaming YT. Okay. Bulhak kan? Yes. Gaming YT je. Dia tak ada YouTube. Apa tu dia nama? Bulhak Gaming YT. Gaming YT. Sekejap, on the way, masuk rumah. Kagum anjing. Kacau lah polis. Come on. So, next kita akan tukar. Skyline lah. Padu juga skyline ni. Yang mana satu ni? Yang banyak ni. High Bulhak ni YT. Tak tahu lah masa tu. Dia gambar hitam. Tulisan kuning. YouTube ke apa ni? YouTube. Kaya? Bulhak Gaming YT. Vera. Cik, YouTube. Cik, YouTube juga. Okay, dah masuk rumah. Yang gambar apa? Gambar hitam tulisan kuning. Gambar hitam tulisan kuning. Gambar hitam. Cedah pun. Alamak. Kau ni bagi tahu kau ni. Ni kau type je Bulhak. Dah, Bulhak. Terus cakap Bulhak. 96. Oh, Bulhak 96.
Dia ada tengah live. Incredible Hulk ada lah. Incredible Hulk muncul. Incredible Hulk. Okay, dah jumpa dah. Dah ke Kori? Dah, aku kat garaj ni. Ah, okay, keluar waktu mal. Eh, lupa nak kena invite. Ah, kau keluar. Kau leave quick game. Lepas tu kau game, buat party baru. Buat party baru ke atau add lagi? Ah, tak boleh. Kau kena tengok session full ke tak. Lagi satu kalau kau add manual. Dia akan, kau tak boleh nak invite dia waktu race. Kalau dah okay tak invite eh. Kita kena keluar balik. Dah cuba. Sekejap kan? Apa? Quit lobby eh? Haa, quit to lobby. Ni aku tengok streaming kau ni. Cantik tu kita kau. Let's say. Aku tak pandai dah letak stiker. Aku letak stiker. Sepah stiker. Kau kena. Kalau kau nak buat macam design kereta kan. Kau kena tengok. Cari idea kau macam contoh kau nak buat. Macam yang pink ni ke. Kau tanya dalam ni je lah, dalam channel aku. Kan bunyi ni pula, echo. Eh, kau tengok stream yang mana baru tengok, yang mana baru datang kat channel saya. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa tekan button subscribe kat bawah tu. Ada juga button bell kat situ, tekan untuk notification. So, hari ni kita ada tambah lagi satu player baru yang kita akan main sama-sama sekejap lagi. Iaitu Syafi Ilman. Ya, betul kot. Ha, betul lah tu. Syafi Iman. Ah, ha, Syafi Iman. Suka hati aku je. Okay, dah boleh start lah. Kena tekan? Ah, tak. Kau tak payah tekan. Sorry. Kau tak payah tekan. Kori je. Hey!
Let me know if you want any work done. Alright. Just take a look anyway. Keluar waktu malam. Double kan? Gimana ni? Asal aku kat ni? Kau rush ni? Waktu malam, waktu malam. Waktu malam, waktu malam. Kau pada waktu malam. Kau mana? Oh, waktu Raziel. Yeah. I'm ready to go when you want. Are waiting at the docks. If I run in, I'm going to the place. Gengeng kanju apa ni? Oh, BMW dia pakai M3. Pakai kereta trip ah. Ha? Taklah. Kereta drift lain. Kau nak ke aku bawa keluar? Tak payah, tak payah, tak payah. Okey dah keluar, okey. Syafiq dah keluar, okay. Syafiq dah keluar. Tengok kereta sekejap, tengok kereta sekejap, tengok kereta sekejap. Ni depan, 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 depan. Tengok kereta, tengok kereta. Aduh, ni random kereta siapa? Ni kacau ni. Lepas sikit. Lepas file tu, file tu. Okay. Yo. Dah, aku pergi depan ni. Oh, eh, ni siapa ni? Ah. Ola, bukan kau ke? Aku kat depan ni. Aku kat depan ni. Ni nama lain ni. Ayah, ni semua player. Random player. Random player. Oh, okay. Oh. Aku tahu pula ni. Okay, okay. Auto shoot sikit. Aku tak ada sisi lah. Aku buat sikit sisi. Eh, kau apa? Kau tadi semua tadi tak ada sisi juga. Yo, yo ni. Ana, ana, let's go, let's go. Beda pula ni. Ah, from here, ah, from here. Aduh, tempur dah kereta. Tempur dah kereta. Gila laju sia. Kau tunggu lah start match nanti. Tak kena menang. Lama tu tak main game ni. Ah, tekan tiga segi je. Lepas tu, tekan segi tiga lah. Ah, okay dah tunggu. Ah, okay dah tunggu. Gila tu. Dia tahan tu game ni. Sis. Ada member base. Dua kereta apa eh? Aku ada dua kereta, eh tiga kereta ni. Satu... Tak apa, kau bawa je apa-apa. Kau bawa je apa-apa. Satu satu kereta pun. Ada terang ke tepi ah.
Tak ada pick-up pun sekarang. Ada pick-up pun sekarang. Yang mana tengah menonton tu? Welcome to the stream. Welcome to the stream. Jangan lupa like, jangan lupa share. Jangan lupa tekan button sampai bawah, tekan button sampai bawah tu. Yang mana first time, yang mana apa orang kata tak pernah lagi tengok-tengok live stream saya tu. Tekanlah button subscribe kat bawah tu dan juga tekan button bell kat bawah tu. Bagi notification bila live. So malam ni kita main Need for Speed, kita lupa berharap di malam weekend. Menang tak tahu dapat apa. So kita tolong-tolong member dua member kita ni, QB dengan Syafiq Iman. So kita tengah buat King Dakar. So apa orang kita, apa yang korang tak, korang mesti tak tahu kan King Dakar ataupun ni. Dalam Need for Speed Heat ni, dia ada tiga tiga cara untuk korang level up dengan cepat. Ataupun nak cari voltage part ke, nak cari yang mana yang mana baru main tu lah orang kata kan, nak level up dengan cepat ataupun nak nak duit banyak. Dia boleh tahan lah duit untuk waktu malam ni, boleh tahan lah. So korang kena buat tiga race je. So first race King Dakar tadi yang kita baru habis race tadi tu. And then kita cari hit race 3. Lepas tu kita cari hit race 5. And then that's all. Balik-balik safe house, keluar balik. Tu je, 3 tu je. Tapi dia punya problem polis dia lah. Jaga-jaga dengan polis dia. Malam ni kita pakai Nissan Skyline R34 rasanya lah kot. Aku Nissan tak berapa minat sangat. Aku lebih kepada Evo. Dan aku juga penggemar karakter JDM. Aku bukan American Hustle, American creator. Nanti mungkin korang akan pelik lah kenapa aku tak beli Ferrari ke Lamborghini ke. Memang tak ada dalam wishlist aku pun. Cody, kau dah habis ni lah? Dah habis race lah? Dah habis dah. Okay, sekejap. Kau tunggu sekejap. Aku pergi race 3. Hey, kita punya manager Nighthawk. What's up, brother? Hey, man. Thank you for coming to join. I see you got any support. Okay, aku apa challenge aku start eh? Start. Okay. Alamak, lupa nak tukar. Lagi aku tak recommend lah untuk pakai tong gas boost ni yang banyak-banyak tu. Sebab yang leceh dia satu tank tu tak laju pun pergi. Dia sekejap-sekejap je kau kena tekan. Better yang satu tangki ni. Dua tangki best, tapi ni lah susah sikit. Dia tak tambah speed.
Malam ni eh, baik-baik man. Aku tengoklah macam ni man. Kalau tak ada halangan aku turun lah man. Skyline ni dia punya pick up slow sikit eh. Kau dah setting macam mana pun slow. Aduh. Holy sudah kejar. Ah, datang. Kau dah naik level berapa, Corey? Sekarang 19. 19. Masuk ke rumah orang buat apa? Aku tengah kejar Iman. Yalah, polis main tag team. What do you know? We're getting another chance at that suspect we chased before. The previous suspect has been located and we're taking up pursuit again. Sikit lagi nak habis. And finish. Yang leceh dia nak kena cangkikan hit 5. Aduh hai. Oh hit 4. Kena jadi ya. Level 400 plus. Iman Izulfian. Yang ni adik-beradik dengan Syafiq Iman ke? Buah halang tamat.
Okay. Aku langgar je kata tahu kita siapa. Okay, bud. Okay, bud. Aku nak dah. Kopi. Alright, dah. Siap. Alright. Wait, kejap, wait. Aku nak... Apa ni, pergi stesen minyak, ya? Ah, boleh, boleh. Minyak rasa pun. Kau dah hit berapa, Kori? Garang, garang, garang. Dah 21. Snap back to reality. We got the hunt back up and running. Flip on the sirens and get after them. Jerry, yeah, aku ni dah. Dah aku ni. Eh, boleh tukar kereta dah? Aku kena kereta ni. Boleh je, boleh tukar je. Eh, jangan, jangan, jangan. Kau jangan tukar lagi. Suspects no longer in sight control. The driver's gotta be nearby, get looking. Sekejap, aku kena naik kaki limo. Mari lah polis. Jom ya. Patah balik lah. Bukan, aku nak kena buat tu, apa? Apa nama benda tu? Yang... checkpoint tu. Okay, limo dah. Depan ada lagi. Dah dekat dengan kontena. Tak ada hal tu yang aku berani je. Allah. Okay, itu silap. Oh shit. Jangan mati. Tak boleh. Dalam hati. Tukar kereta jap. Macam mana tukar kereta? Aduh. Ha? Macam mana tukar kereta bos? Alamak. Bastard dah pula. Tak boleh tukar. Oh, tak boleh tukar. Sebab korang dalam heat 3 nak pergi heat 5 tu. Tak boleh ni lah. Tak apalah, boleh dah balik rumah. Balik rumah je. Tak ni? Balik je. Sayang lah, Chan. Aku boleh bastard. Aku pun balik sekali je? Balik je. Kita buat lain lah. Kita buat baru. See you, betul polis. Aku aku start. Aku dah kata lah, jangan ni. Aku kena juga. dia punca yang aku terlanggar apa benda tu. Terlanggar tayar bodoh tu. Bangang tu. Kat punca kat situ lah aku dah kelang kabut lah. Nyawa sikit je. Lala nak naik rem tak lepas. Langgar habis terus. Tadi kata berani ni apa lah. Pakai Evo balik lah. Skyline tu berat sangat lah. Tak sedap. Tahu, tengok kau cornering pun kelak apa ni. Dah keluar? Siapa punya kereta tu? Entah bukan. Hai,
Kita cuba bakal lain. Eh, sampai situ je. Datang balik kereta mamat ni. Kau dah keluar belum? Dah. Ah, keluar. Keluar ke garaj, masuk malam. Dah, alright. Kita pergi tu. Kindergarten. Ayah kat the stream ni mana bermasa tengok. Ni tu Iman. Mana Iman? Tak tahu. Man, keluar garaj, accept. Tak boleh rasanya. Rasa dia dah keluar garaj. AFK kot. Sampai kita jalan dulu lah. Hello. Haa, sekarang tiga segi. Okay, abang aku main dari satu. Oh, yeah. Jalan. Ha? Tak ada pun. Mana ada? Mana ready pun. Tak apa. Aku juga ada. Ada tu. Okay. Withdraw. Cap invalid. Tekan X. Set. Kejap, aku masuk ni je. Kejap je. Masuk. Okay, dah. Jom.
Dia tak berjalan. Mereka juga tadi. Siu, tengah shot-shot laju tu terbang, terus terlepas. Aduh sayang. Cek penulis. Aku, aku pernah gagal. Guna tu eh, dia langgar polis-polis langgar aku ni. 3 polis langgar aku ni. Okey, lagi 3 polis. Masuk laut kereta aku. Lepang tepi pantai, lepang tepi pantai. Kita ni menipu lah. Kita ni tak pasti jatuh bawah. Biasa lah. Kau ni kau? Tak, bud. Kereta layan tu, kereta polis kerja aku ni. Dia bastard. Ah, jangan basting. Aduh, aku boleh lah. Benda lah, jangan kacau. Aku tukar kereta, boleh tak? Kau kena tukar kereta lepas habis race. Maknanya lepas habis semua race. Dua train ya, belok kiri, belok kiri. Ada jump, ada jump. Tadi ya, aku memang 4 track, 5 polis kerja aku.
Oh, kau tengah kena kerja dengan polis lagi ke? Ada empat kereta. Kau pergi kat kontena. Kau lambang kad tu, kau ikut lambang kad tu. Apa jauh, apa jauh kau lambang kad. Wei, kau mau busting ni. Tak ada. Kena 3 kereta hitam kerja aku. Eh, Cesar. Dah head number 4 dah ni. Masuk dalam hutan dah. Masuk dalam hutan dah. Yes, ni busting ni. Dia empat ni apa ni? Empat. Kereta hitam. Benda elak. Benda elak. Kiri ke? Tak boleh. Dia memang dia benda. Semua depan belakang ni. Tepi. Haa, Wafi lah yang dia balik. Keluar dari sini. Lah, kita relax lu. Belok kiri. Alamak, tambat. Azal, basta. Oh, no, basta. Yang basta je. Ui, lah. Dekat, push. Dekat mana? Tu, polis kisah aku. Oh, sini. Jangan nak tipu turun. Aku dah sampai sini ya, malas aku nak turun. Ya, aku jauh. Nice. Snowrunner. Malah Wafi. Aku nak kena bawa lori. Asal nombor repair. Kau dah habis guna tu. Kau gas station tu. Dah, aku dia mana langgar tu. Aduh, semua mati je dah. Aku dah nak nazak ni. Ui, dia memang takkan lepas ni. Yes. Ui, apa pusat 5 dan 1 memang tak boleh lah. Takkan nos lari ya. Kau tengok aku ke sini? Haa. Kena pasti. Wih, 51,000. Eh tak. Dua kau hilang. Dua kau semua hilang. RP aku 51,000 hilang. Tinggi je. Dua kereta lah. Tak apa pakai eh. Kita ni lah, kita lama lah. Eh, Kibis, kalau main muti siang boleh tak? Yang duit je. Malam reputation. Oh. Malam duit pun dia dapat. Wah, kalau malam ni tak nampak sangat. Aku invest. Okay.
dah ready Aman. Dia kau mana? Aku cari kau. Tak, tu ready ya. Tu ready ya. Okey dah. Okey, aku masuk. Asyik nampak ni, aku tahu lah macam mana nak atur. Pasang TV, pasang TV, suara TV. Mungkin lah. Kalau letak all audio. All audio? Ya eh. Haa, all audio. Checkpoint misal lagi. Thank you, Ajintan. Lama tak main kau.
terminating the pursuit, you guys gotta do better than this. Copy control. Suspending pursuit. Hey, yang tutan masuk. Yo. Ayah, ni full speed satu kali. Bisa ni full speed bagi out. Speed bagi out. Jindan, jom lah kita main kanju. Alhamdulillah. Kau pula main Fall Guy lah. Fall Guy. Mana hit dia team kawan eh? Kawan kau tu GG lah. Thank you lah Imad. Hit dia slim lah. Hit dia slim lah. Cakap kat Bullhug. Thank you Imad. Aku gagal tu. Mana hit dia slim kau ni? Bye. Bye. Aku tengah kerja kau ni. Okay, tak apa. Aku pun jauh nak pergi tu. Shit, aku tayar pop. Kau terpinjak spike ke? Aku tak rasa ada spike. Tak apa, kau bawa je. Nanti lama-lama tayar kau hidup balik. Oh shit, alah. Kita buat kindakan sekejap, aku invite. Salam. Kau dah keluar garat ke? Kau dah, dah. Berapa orang main Jintan? Dua orang je Jintan. Tak ramai ada ni pun fit ni. Ada pun yang tak nak main. Tu masalah dia. Ya ya saya. Ada orang panggil ke? Ha? Apa dia? Oh, ajak main. Okay, momo.
Aku takut, aku takut tak ramai. Nanti orang tengok. Lain lah kalau game Hyperscape ke Valorant ke. Okay lah sikit. Banyak pula polis. Nak pecah dia depan. Bawa polis kat aku. Kenapa mama ni bawa polis kat aku? Kita nak pergi Qubit. Mana Qubit? Qubit. Okay, ni. Oh, jauh lah. Screw it, let him go. Don't be surprised if you see that on your social media. Alright, Zach. Jauh je lah. Okay, back to work everyone. Ah, banyak gila poli kat aku. Nak lari. Just picked up the chase from before. Now let's end it the correct way. Lari pada polis. 710 ready to stop their progress. Spotted right to water. I want that driver found. No excuses. Oh Allah. I see the car and its dipshit driver. Air one, we're open, sucker. Okay.
faham nak bawa dia dalam kaku. Rhino's ready. Make sure you stay out of its way. Shunt incoming. Gila banyak gila. Itu lah pasal. Ini apa? Haa. I can confirm visual of the car and driver. Heli ni eh, kacau. Iya lah ini. Tak lah, sebab aku tak ada. The suspect was too fast for a car to keep up. Okay, dah pula, dah sama. Nanti. Jauh lagi, kita sampai apa? Nobody's got eyes on the suspect, so I'm calling it a wash. Guess we're not gonna catch this one. Dang. Ada masuk junction, ada masuk junction, masuk junction. Dia kau lah. Ah, kita nanti. Abi bu ni dari macam four-wheel drive lah. Naik bukit. Sampai pun. Okay, settle. Siapa? H5? Haa. Lepas kita boleh balik ni. Banyak polis. Semua berkumpul kat depan tu. Siya. Ingat depan roadblock je. Guys, please
also test your run flash for one of those spikes you're playing. Oh, ada Rhino! Terkejut aku dulu. Tengok map tak ada Rhino, tiba-tiba muncul depan aku. Haa, dia macam tu. Macam sial. Macam payback lah. Tak, baby, aku tak ingat. Ui, banyak. Abu balik rumah abu. Kau balik rumah aku dah ada polis. Alright. Escaping. Can't bring him down by myself. We're gonna go on refuel control. Check everywhere. Still not talking to me, which means it's pretty quiet in here. Oh, bye.